Buku Panduan dan Kaedah Penulisan Jawi edisi Kemas Kini 2020 mengikut panduan dan kaedah ejaan Jawi terkini. Buku ini disusun mengikut penyempurnaan tulisan Jawi baharu seperti yang ditetapkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku ini adalah bersaiz A5, kulitnya yang berwarna-warni dan keras, mempunyai 26 muka surat. Buku ini juga menekankan kepada pengenalan huruf Jawi, penyambungan huruf, panduan dan kaedah mengeja dalam Jawi, imbuhan serta penulisan angka. Sesuai untuk kegunaan pelajar sekolah menengah, pelajar universiti, guru-guru dan juga ibu bapa. Pelajar sekolah rendah juga boleh menggunakan buku ini, tetapi perlulah mendapatkan bantuan daripada guru dan ibu bapa. Jom dapatkan buku Panduan dan Kaedah Penulisan Jawi edisi Kemas Kini 2020 daripada Ejen Mami Happy.